Selamat pengantin baru. Hey guys, saya ikut korang. Okay, hari ni saya berada di R&R Rawang. Kami hari ni nak menuju ke Perak. By the way, hari ni ada hari Sabtu. Berapa bulan eh? 2 bulan 2. Ya, yeah. Saya nak ke Perak, ke Gopeng. Sebab hari ni ada member kahwin, iaitu Faris. Siapa yang kenal Faris, kenal lah. Lensa Faris. Ada motor baru, diam-diam. So, hari ni saya bergerak dengan geng-geng KSB. Old school. Kita ada Nul. Ada otai kita, Peros. Depan kita ada Fadli. And one more person, kita ada Jais. Semua bawa 250, saya tak bawa R2 saya. Jom kita bergerak, bismillahirrahmanirrahim. Sekarang ni jalan dah mulai jam lah. Semua orang nak balik kampung kan. Highway pun jam bro. Tu dia. Penuh. Dia tadi tak nak isi. Nak gerak baru nak tergede-gede isi. Ha, nampak tu? Nampak tu berapa banyak Nescafe free? Insaf lah, janganlah ambil banyak sangat. Tahulah benda free. Takde lah, memfitnah pula. Sebenarnya seorang dapat dua. Dua macam tu lah. Sebab diorang takde bakul. So letak ke sana sekali. Tak baik fitnah, dosa bro. Tayar baru, rantai baru, sprocket baru. Wow. Setting highway Lee. Setting highway Lee. Faris ni pasal, tengok. Santai baru, poket baru. Tengok berapa kecil poket dia. Memang stok-stok setting highway ni. Aduh. Mana? Mana pergi? Pergi Perak. Saya pun oh. Saya pergi Gopeng, saya punya kawan kahwin. Oh, Gopeng lah. Saya Perak, Ipoh. Ipoh. By the way, kongsi Pak Chai. Ah, thank you. Ini ada nama ah? Belum lagi. Belum lagi ah? Alisa, dia punya muka. Ya lo. So guys, subscribe this buddy. It's very funny buddy. So the channel is Ayentang Motovlog. Yeah. Ha. So subscribe channel dia. Actually dia ada buat banyak-banyak bahasa lah. Malay, Chinese, English. So thank you Ayen. You are ready to go lah? Ya. Jom gerak sama-sama lah. I'm waiting for my friend first. Jais, Dey, Tambay. Dey, Tambay. Okay lah. Jom. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Korang tengok, dah start jam. Bertabahlah. Aduh. Saya kalau keluar dengan family, time-time perayaan macam ni, selalunya macam pergi Ipoh. Kalau pergi Ipoh, saya pergi Ipoh naik kereta. Kalau normal, saya akan pergi dalam 2 jam lah. Macam tu, 2 jam, 2 jam setengah. Tapi itu hari, sampai 6-7 jam. Bayang lah, balik dia. Bukan pergi tau, balik. Aduh, stress gila lah. Serius, stress. Kereta pun boleh overheat. So, sampai sini tak berapa nak jam lah. Nice. Start jam balik. Hahaha. Saja kacau. Motor baru.
few inches later. So fast, drain petrol. Just fill up, that's all right. Now finish ready. Hey, tak payah nak tarik sangat lah, jangan lagi menolak. Tak nak laju. Kalau nak untuk tujuh, okey lah. Okey lah. Kalau tak, aduh. Sian Abang Rela ni, panas kot. Jaga parking. So, hargailah Abang Rela. Orang sana, orang sana ambil minyak kan, sia-sia. Tendang kan, ha. Kita meneruskan perjalanan lagi. Kali kita maintain 1, 2, 3 lah. Kalau follow lah 4, 5 hari habis minyak eh. Saya tarik sangat lah. Nanti isi minyak lagi. Gopeng tak sampai lagi, gopeng ni. A few inches later. Ada tiga, ba. Isi lagi. Aduh. Dari tadi orang cakap jangan tarik-tarik, jangan laju-laju, tak nak dongak. Sekarang nak kena isi lagi. Degil. Teruk benar kau makan minyak. Tapi secara jujur kalau saya bawa si YZ sama ni. Kerap-kerap pun isi minyak ni. Isi minyak? Top up? Ha? RM20 dah? Astaghfirullahalazim. Saya pun nak isi minyak lah harang sekali. Dah diorang semua nak isi kan. So kita ingin meneruskan perjalanan lagi. Yentang follow kita orang. Kita nak balik Ipoh. Ha, okay, kita continue the journey. Boleh tahan jauh kuping ni. Cik. Itulah ayat-ayat kata-kata orang yang tak pernah riding jauh. Halo, dengar lagu. Pian continue your journey to exit Gopeng. Pian continue to Ipoh. Is. Tak menyambut-nyambut sejak is ni. Okay, kita dah masuki Gopeng. So sekarang kita on the way ke tempat berkumpul. Sebab katanya, aduh ya Allah, katanya nak escort pengantin. Tapi tak tahulah sempat ke tak. Sebab sekarang pukul 12:08. Sekarang kita dah sampai ke homestay di mana kita akan escort dari sini. Ni ada banyak geng-geng ni. Terutama sekali banyak Atufai lah. Sebab Faris kan pakai Atufai. Bapak mertua dia pun pakai Atufai. So member Atufai semua banyak kat sini. Tu dia pak. So sekarang kita tengah menunggu pengantin. Tengok macam mana kita escort dan macam mana pengantin. Okay.
Okay, sekarang kita on the way untuk escort. Okay, kita dah sampai. Kita berehat sebentar, nanti kita sambung lagi. Okay, okay, kita dah sampai ke RTC. Okay. Ah, so sekarang kita nak masuk dan jumpa pengantin. Selamat pengantin baru. Mai, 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 masuk, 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 masuk. Assalamualaikum. Alhamdulillah. Okay, kita nak pergi atas. Tunggu, ada lampu. Sangat lampu kan? Sambung, sambung, sambung. Faris, jangan goyang. Ma, ai. Serius ah. Cok penat, cok. Macam naik broga. Macam naik broga, cok. Assalamualaikum. Saiful. Ya, ni dia Saiful yang bakal buat ucapan sebentar lagi. Hai, saya pula. Okey, silakan. Patutlah saya kenapa cemen. Ingat dia tadi. Mama ganti baru. Terima kasih. Sama-sama. Mati boleh datang. Hai. Baik juga. Ya. Ni baik juga. Jom, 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 jom kita lihat. Hey Faris, selamat pengantin baru. Tahniah. Jadi suami yang baik. Okay. Jangan nakal-nakal. Jaga isteri baik eh. Alright. Saudara.